Assalamualaikum. Kamu udah bawa barang. Sini ada tak barang? Tak boleh pun. Sikit lagi. Bila nak siap ni? Tolong letak je lah kat sini. Alah, tak apalah. Saya tak ada buku tulis sains je. Sudah, murid-murid duduk tempat. Sekejap, tunggu. Kalau ada gambar pun. Okey, duduk tempat. Mana lagi seorang? Saya. Okey. Bagus mak murid. Semua dah pandai. Okey. Lagi satu hari je kita akan adakan perhimpunan peresmian yang sijil. Hari ni ada ujian lagi, ya? Ujian. Okey, yang keputusan ujian hari itu A ialah Marina. Yang pertama, yang paling pandai Marina. Bila Marina? Yang kedua, D. Yang ketiga, ni. Siapa nama dia? Berhati cuba tak Mi, panggil Mi je. Okay, Mi. Yang keempat, empat, apa tak ingat dah dia. Yang ni, Pink. Okay, Pink yang terakhir. Jadi kamu tak kena dapat sijil.
Maaf ya. Okey, kali yang ni yang terakhir, kita akan buat ujian. Pastikan betul-betul kamu kena buat. Baiklah, saya akan cuba yang terbaik. Okey, sebentar ya. Semua keluar. Sebab cikgu nak letak. Okay. Ini sebenarnya sikit je. Jangan ikut banyak. Okay. Dah mula-mula boleh duduk tempat balik. Jangan start lagi eh. Selagi cikgu belum cakap, selagi tu tak boleh start. Okey. Okey. Ini ujian sains. Jadi kamu buat betul-betul. Okey, boleh mulakan. Cikgu ada kerja eh. Okey, cikgu nak pergi masuk bilik guru dulu. Nanti dah habis masa baru cikgu datang balik. Alamak, saya lupa nak ambil pensel. Saya pun. Sekejap. Belum siap lagi. Sekejap ni pula ambil pensel. Ni ambil warna pink. Ya, nak buat apa? Saya nak ambil pensel. Okey. Sekejap, saya pun. Okey, jom buat. Ni dah siap. Cikgu dah siap. Oh, dah siap. Okey. Okey, hantar ya. Okey. Okey, mula-mula semua simpan barang pasal boleh rehat. Okey. Alamak, pensel saya hilang.
Ini lebih selesai. Terima kasih, Pink. Sama-sama. Itu siapa pensel? Oke. Maaf, saya batuk. Oke.